Ya, terima kasih YB. Dan sekarang saya jemput pula YB Senator Tuan Haji Ahmad Yahya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Alhamdulillahirabbil Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin hmm. Tan Sri yang dipertua dan juga ahli dewan yang dihormati. Pertamanya saya rakamkan ucapan terima kasih atas peluang yang diberi untuk saya mengambil bahagian di dalam perbahasan ke atas titah ucapan ke duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di Petun Saya juga ingin menzahirkan rasa syukur atas peluang yang diberi kepada saya untuk berada di Dewan Negara yang mulia ini sejak 2 September yang lalu. Terima kasih Ya Amat Bahamad Menteri Besar Kedah, Kerajaan Negeri Kedah dan juga Parti yang memilih saya untuk berada di sini Mewakili Dewan Undangan Negeri Kedah Tan Sri Yang di Saya juga mengambil kesempatan untuk Merakamkan ucapan taniah Kepada Yang Berhormat Tan Sri Dr. Rais Yatim Atas lantikan sebagai Yang di Dewan Negara Tinggilah harapan Seluruh ahli Dewan Kepada Tan Sri Agar meletakkan Dewan pada kedudukan yang sepatutnya. Tuan Sri yang dipertua, seperti yang berhormat Senata yang lain, saya juga ingin mengambil kesempatan untuk merakamkan terima kasih kepada barisan, kepada petugas barisan hadapan negara, terutamanya perkhidmatan kesihatan, Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia serta lain-lain jabatan dan agensi yang telah berkorban tanpa mengenal erti penat dan takut dalam usaha untuk memutuskan rantaian COVID-19 yang melanda kita. Juga tidak lupa kepada imam-imam, tuan-tuan guru pondok serta alim ulama yang tidak putus-putus berdoa memimpin ummah untuk bermunajat, membaca kunut nazilah, bersama memohon agar Allah mengangkat bencana ini dari terus merebak sehingga tidak mampu dikawal oleh sesiapa. Kita juga berdoa, Allahumma kshif anna al-bala awal waba awal fahsha ma la yakshifu ahadun ghairuk amin ya rabbal alamin. Di negeri saya Kedah, pelbagai kluster muncul. Siva Gangga, tawar, muda, salah, telaga dan yang terbaru sungai. Kerana banyaknya kluster yang muncul ada ketika orang Kedah digeruni oleh penduduk negeri lain kerana bimbang, bimbang terhadap positif COVID ini. Jangan pula yang berhormat senator di sini juga takut pada kami orang Kedah. Darahkan dari Kedah kerana negatif kerana insya-Allah kami negatif Covid. Tan Sri yang dipertua, saya ingin rakamkan ucapan tahniah kepada kerajaan Malaysia di bawah Perikatan Nasional pimpinan Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin. Usia kerajaan baru setengah tahun. Amat muda namun berjaya mengharungi pelbagai rintangan Bermula Malaysia yang terkontang-kanting lapan hari tanpa kerajaan, tanpa Perdana Menteri, tanpa kabinet. Diikuti pula dengan pandemik COVID-19 yang amat menakutkan. Namun kerajaan mampu menyelamat nyawa rakyat terbanyak, mampu memimpin hal ehwal ekonomi, sosial dan politik Malaysia dengan baik dan konstruktif ke arah negara yang bersatu stabil dan dihormati dunia. Dengan majoriti rakyat meyakini pentadbiran kerajaan perikatan nasional. Justru walau dalam suasana norma baru 31 Ogos yang lalu disambut dengan penuh kesyukuran. Ulang tahun kemerdekaan negara kali ke-63 membawa erti yang sangat mendalam kepada rakyat. Izinkan untuk saya ungkapkan erti kemerdekaan melalui beberapa rangka pantun. Oh, gila. Dari Pahang terus ke Melaka. Singgah berehat di Bandar Kuantan. 63 tahun Malaysia merdeka. Hidup aman tanpa peperangan. Oh, Meradah hutan mencari cemara. Singgah sebentar di negeri Kedah. Hargai merdeka yang kita rasa. Hilang ia sesal tak sudah ayam jantan berkokok di dahan sejuk terasa air perigi kemerdekaan negara perlu dipertahan segat sekali tergadai tidak berguna lagi semoga kerajaan ini mampu mempertahankan kemerdekaan kedaulatan serta terus membawa kemakmuran kepada semua rakyat taysri yang dipetua Kerajaan Negeri Kedah di bawah pentadbiran Perikatan Nasional juga baru sahaja menyambut 100 hari pentadbirannya. Sambutan dibuat secara sederhana tetapi amat bererti kepada rakyat. Kedah adalah negeri kedua tercorok selepas Kelantan dari sudut KDNK perkapita rakyat. Bahasa paling mudah negeri yang ramai penduduknya masih dibelenggu kemiskinan. Kami berhadapan cabaran pembangunan yang besar. Contohnya, kawasan perbangunan yang terhad, capaian internet yang lemah, pembangunan yang tidak seimbang di antara daerah, kemasukan pelancongan yang berkurang, kadar pengangguran yang meningkat, dan banyak pula kawasan yang terdedah kepada bencana seperti ribut, banjir dan ombak besar. Walau besar cabaran yang dihadapi, jiwa kami tidak pernah kecil. Terus bercita-cita besar sempena sambutan 100 hari pentadbiran Kedah, Yang Amat Berhormat Menteri Besar melancarkan visi Kedah 2035 dengan tema Kedah Sejahtera dan Berdaya Huni. Visi ini akan dilaksana dalam tiga fasa bermula tahun 2021 hingga 2035 iaitu dalam tempoh 15 tahun. Tempoh pelaksanaannya pula selari dengan rancangan Malaysia ke-12, Malaysia ke-13 dan rancangan Malaysia yang ke-14 Apa yang kami mahu dari visi ini Ialah taraf hidup rakyat dipertingkat Kaya dan miskin digembeling Bersama untuk mengecapi Nekmat Kedah Sejahtera Mengecapi Kedah Sejahtera Nekmat untuk semua Maka terungkaplah kata-kata keramat Ya Ahmad Muhammad Menteri Besar Kedah adalah tempat orang miskin berteduh Dan tempat orang kaya berbakti Meketinggilah harapan kami kepada kerajaan persekutuan untuk memastikan cita-cita besar ini direalisasi kerjasama erat antara negeri dan pusat amat diperlukan. Tuan Sri yang dibetul, teruskah? YB ya. yang dihormati dari pantun terlebih bagus. Saya nampak banyak lagi poin-poin yang baik, baik saya akan tiba, -tiba ya, kepada YB lagi. sendiri. Saya minta supaya kalau dapat YB sambung pas kita. Ya. Baik, terima kasih. ya. suka cita diminta supaya yang berhormat Senator Tuan Haji Ahmad Yahya meneruskan ucapan dan menurut rekod yang ada masih berbaki 12 minit. Silakan. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Tan Sri yang di petua, Pertama saya ucap terima kasih kerana memberi peluang untuk menyambung perbahasan Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung dalam titahnya di para 28 ada menyentuh soal jaminan sekuriti makanan negara Untuk makluman Dewan Negeri Kedah terus bersedia mengorbankan tanah yang luas demi untuk memastikan jelapang makanan negara terpelihara. Namun sebagai imbalannya kami memohon sebanyak 170 juta dari kerajaan pusat sebagai tanda penghargaan kepada pengekalan tanah sawah tersebut. Demikian juga kami bersedia mengorbankan lagi keluasan tanah untuk empangan dan hutan simpanan bagi menjamin sumber bekalan air mencukupi. Sebagai imbalannya kami memohon jasa baik kerajaan persekutuan sebanyak 100 juta. Permohonan saya ini bertepatan dengan apa yang dinyatakan oleh Yang Amat Berhormat Pada Menteri semalam. Ketika mempengerusikan mesyuarat Majlis Tanah Negara ke-77, iaitu satu kerangka keuangan inovatif akan dilaksanakan bertujuan menyediakan insentif keuangan kepada semua kerajaan negeri bagi melindungi dan memelihara kawasan berhutan. Tan Sri Yang Dipertua, seperkara lagi yang ingin saya sentuh ialah berkenaan dengan pendidikan Islam, khasnya sekolah agama janaan rakyat. Mei yang lalu, JAKIM telah menyumbang sebanyak 21 juta ringgit Malaysia bantuan one off kepada tahfiz swasta pondok sekolah agama rakyat dan sekolah agama swasta yang berdaftar di bawah JAKIM di seluruh negara difahamkan juga sebanyak 2119 sekolah telah menerima bantuan pengurusan operasi dengan kiraan ringgit Malaysia 10 per murid saya yakin Sumbangan ini dapat meringankan pihak sekolah, guru dan pelajar dalam suasana COVID-19 melanda negara. Bagi pihak sekolah, bagi pihak sekolah agama, saya rakamkan terima kasih kepada pihak JAKIM. Cuma apa yang ingin saya persoalkan di sini ialah pertama, apakah pula bentuk bantuan kepada sekolah pondok sekolah agama rakyat yang hanya berdaftar dengan Jabatan Agama Negeri? Tetapi tidak berdaftar dengan Jakim. Yang kedua, COVID-19 masih lagi membelenggu negara, khususnya di beberapa negeri termasuk kami di Kedah. Saya mohon agar pihak Jakim mempertimbangkan sumbangan yang berikutnya kepada pihak pengurusan sekolah, guru dan kaki tangan, terutama kepada sekolah-sekolah yang bergantung kepada sumber yuran. Suasana PKP ada ketika menghalang pelajar hadir ke sekolah. Bila tidak hadir ke sekolah, maka yuran sekolah juga tidak dibayar. Padahal pengurusan sekolah bergantung dengan sumber yuran. Yang ketiga, saya memohon agar kerajaan mengembalikan bantuan perkapita kepada sekolah-sekolah agama rakyat seperti mana sebelum tahun 2002. Tan Sri yang dipertua Kerajaan perlu memberi perhatian Yang terbaik kepada pendidikan Islam Melalui sekolah-sekolah agama rakyat Pondok, tahfiz Kerana sekolah-sekolah tersebut Telah memainkan peranan Yang amat besar dalam melahirkan Modal insan yang terbaik di negara ini Bahkan Yang perlu disedari juga Sekolah agama ini telah Menyumbang penjimatan yang besar Kepada keuangan negara Kerana Pembangunan pengurusan sekolah adalah hasil sumbangan orang ramai, individu yang prihatin, bukan dari kantong keuangan negara. Justeru, sudah sampai masa untuk kerajaan menimbangkan sumbangan yang tetap dan munasabah kepada sekolah-sekolah agama janaan rakyat ini. Saya yakin cadangan saya ini akan diberi perhatian oleh kerajaan, nama diberi Tan Sri Muhyiddin Yassin, Perdana Menteri Malaysia ke-8. Pemimpin utama Malaysia prihatin kasih ke rakyat bapa kebajikan. Tan Sri yang dipertua, saya juga ingin menyentuh tentang keperluan asas rakyat, iaitu sumber air bersih untuk rakyat. Semua kita rasa kesal terhadap apa yang berlaku baru-baru ini di Selangor, yang mungkin boleh berlaku di mana sahaja negeri, iaitu pencemaran air yang berpunca daripada pelepasan sisa toksik dan kimia. Walaupun tindakan penutupan premis dan pendakwaan terhadap pihak terbabit telah dibuat, namun ianya bukanlah solusi sebenar kepada permasalahan yang berulang-ulang ini. Justeru, saya menyokong penuh tindakan Kementerian Alam Sekitar dan Air untuk memperkasakan akta dan undang-undang sedia ada agar isu ini ...tidak akan menyusahkan rakyat lagi... ...di masa yang akan datang. Tan Sri Yang Di-Pertua... ...akhir kata... ...saya menyokong penuh titah ucapan... ...kebuah duli yang mahmulia Sri Paduka Baginda... ...yang di-Pertuan Agung. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih uh, di atas ucapan itu. Dan... ...bagusnya lantaran berada dalam... ...lingkungan masa yang telah diberikan...